Guys, jom kamu mau turn. So hari ni dua e-scooter, satu Fido, empat EUC, satu kat belakang. Jom kita lawan jap balik dah 12.
guys, habis. Baik malam ni. Lari sikit. Ha, ha, lari sikit. Nanti kata event ada cucuk langit. Okay. Ha. Alright. Jom. Yes. Okay, kemas-kemas. Duduk. Okay. See you next time. Bye.